Tapi kerana 5,000 yang asal dihilang 500,000. Pandai ke bodoh? Pound foolish. Orang yang ambil rasuah ni, terutamanya kalau kita kata penjawat awam, bukan kata penjawat awam saja, tetapi orang-orang lain, sebenarnya, mereka dalam kata-kata orang Terengganu, kata-kata orang Terengganu, a penny wise, a pound foolish. Cegedik 2-3%, bodohnya berpound. Senang je Ustaz. Ustaz dekat Shah Alam, section 13. Depan rumah Ustaz, ada satu kedai, dia jual air mineral, tapi dia jual RM1.20. Tapi Ustaz tahu, ada dekat section 7, ada kedai yang jual air mineral yang sama, tapi bukan RM1.20, tapi RM1 saja. Maka sebab nak jimat 20% tu, Ustaz pergi bawa motor ke, bawa kereta ke, pergi ke kedai tu, untuk beli satu botol air mineral, untuk jimat 20%. Sebenarnya cedik ke bodoh? Sebab saya dah memang duduk section 7, jadi saya beli yang tu lah, cedeklah saya. Tak. Maksudnya, kalau daripada section 13, pergi ke section 7. Betul tak? Betul. Termaktub dalam perkeliling perkhidmatan dan peraturan-peraturan semasa untuk penjawat awam, iaitu mana-mana penjawat awam yang disabitkan kesalahan rasuah, mereka boleh kehilangan pencen mereka selama-lamanya. Pound foolish! Contoh Ustaz, ambil rasuah RM5,000. Ambil rasuah RM5,000. Tetapi, kalau dia hidup, yang dia boleh hidup 30 tahun, yang dia mungkin dapat 500,000 pencen, tapi kerana 5,000 yang asal, dia hilang 500,000. Pandai ke bodoh? Pound foolish. Itu bukan pound Ustaz, itu billion foolish. Antawahabul Atah.